5 penumpang terselamat selepas sebuah bas yang mereka naiki melanggar sebuah trailer yang terbabas. Kejadian kira-kira jam 2.30 pagi ketika hujan lebat itu berlaku di kilometer 450 Lebuh Raya Utara Selatan plus di Rawang Selangor menuju utara. Bas dalam perjalanan dari Johor ke Ipoh yang kebanyakan penumpangnya ingin menyambut perayaan Deepavali. Pemandu bas mengalami kecederaan ringan di bahagian kaki manakala semua 25 penumpang dan pemandu lori trailer itu tidak mengalami sebarang kecederaan. Sementara itu, Timbalan Ketua Polis Daerah Gombak, Superintendent Rosli Hassan mengesahkan kejadian itu dan hasil siasatan mendapati trailer yang membawa kontena itu dikatakan dipandu laju sebelum hilang kawalan dan melanggar pembahagi jalan. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu dalam keadaan cuai.